yang diborakkan adalah pandangan atau pengalaman pribadi tetamu. Ia tidak mewakili mana-mana pihak yang mungkin berkaitan, termasuklah tim BTM sendiri. Hai, Assalamualaikum korang semua. Bersama saya Faizdickie dan saya Afil Syazwan. Dalam apa? BTM Borak Topeng Misteri. So kita nak cerita sikit pasal BTM ni. Kalau yang tak tahu lagi, BTM ni adalah podcast yang bercerita mengenai benda-benda yang tabu, benda-benda yang mengaibkan, dan benda-benda yang menjadi rahsia besar untuk tetamu jemputan yang kita akan jemput setiap episode. Yang specialnya, diorang akan dipakaikan topeng. Sebab apa Syafir? Untuk nak menutup benda-benda yang mengaibkan. Yeah, kita tak naklah tunjuk identiti sebenar mereka. Sebab yang penting adalah konten yang nak disampaikan tu. Alright, untuk kali ini kita punya topik agak special. Sebab benda ni dah lama ada. Orang pun dah tahu benda tu apa. Tapi kita jarang berborak secara santai pasal benda tu. Sebab apa? Kerana benda-benda, boleh tak aku sebut Boleh. Okay, benda-benda yang berkaitan dengan HIV ni sebenarnya sedikit sensitif. Sebab tak semua orang boleh terima. Betul. So itulah dia tajuk kita dalam BTM kali ini adalah mengenai seseorang yang mempunyai atau menghidap penyakit HIV positif. Okay, tapi sebelum tu saya nak ajak korang untuk subscribe dulu channel ni, iaitu channel Faizdickie VP. Okay, dan juga channel saya iaitu Boy with Plants. Kalau korang suka video ni, korang boleh like. Lepas tu korang boleh share dekat kawan korang. Korang jangan lupa klik subscribe dan juga loceng. Follow Instagram kita orang Faizdickie VP dan Afil Syazwan. Alright, so tak buang masa. Kita jemput tetamu jemputan kita yang datang dari jauh daripada luar negara. Aku datang dari jauh. Dipersilakan Ashraf. Aku datang mencari buah. Assalamualaikum Ashraf. Terima kasih kerana sejuk tak Ashraf. Dah puas ya. Kita bertiga muat langsung. Oh, kena berlaga bang. Terima kasih kerana sudi datang bersama BTM. So Ashraf, boleh tak share sikit latar belakang? Tak payah share yang terlalu detail, share general lah. Saya umur 35 tahun. Asal daripada Selatan Malaysia. Selatan. Mungkin juga dari Singapura. Termasuk kita nak tanya sikit lah yang paling basic sekali. Sudah berapa lama Ashraf sedar yang Ashraf menghidap HIV? Kita boleh sebut kata perkataan menghidap? Boleh? Boleh lah So kiranya menghidap HIV positif lah. Dah 3 tahun lah, sejak daripada 2016. Okay. 3 tahun. Ashraf kuat sikit suara takut tak dengar. Macam mana boleh dapat tahu tu? Selepas apa yang buatkan Ashraf untuk nak buat test, blood test tu? Masa tu tahun 2016 tu, masa puasa, saya kerap kali demam. Lepas tu sakit yang macam susah nak baik. Lepas tu masa tu raya pun, pagi raya tu saya demam. Lepas tu saya pergi beraya dekat rumah kawan saya. Kawan saya suggest untuk buat check up lah. So saya buat check up, dekat situ sangkut lah. You buat check up sendiri ke ataupun pergi ke klinik ke macam mana? Pergi ke klinik. And then dapat tahu result dia positif. Kalau Ashraf boleh share macam mana dia punya proses ataupun waktu Ashraf dekat klinik tu. Adakah dia terus ambil darah dapat terus result ke? Kena tunggu berapa lama ke atau macam mana? Dia mula buat rapid test dulu. Dia macam yang check gula dulu. Dia check dulu. Daripada situ mula dia tengok mula-mula sekali, slightly positif lah. Mungkin sebab saya tak puas hati masa tu, mungkin sebab saya demam ke apa ke. Tapi kawan saya kata 99% saya test tu betul. Saya masih tak puas hati. Esoknya saya repeat lagi, pun masih positif. Minggu depan saya repeat lagi, pun masih positif. Baru saya proceed dengan ambil darah. So bila pergi ambil darah tu, apa yang berlaku? What happened? Ambil darah, masa tu tunggu dalam sebulan lebih kurang. Lama. Baru dapat tahu dia punya keputusan yang betul lah. Macam mana perasaan you waktu nak pergi jumpa doktor tu? Memang takut lah. Takut sangat-sangat. Dan apa yang doktor cakap? Dia tunjukkan keputusan tu positif. Memang rasa masa tu gelap lah masa depan. Sedih sangat. Macam fikir panjang lah. Macam mana dah boleh kena. Waktu Ashraf pergi untuk nak collect keputusan tu kan, waktu tu pergi sendiri ke, ada kawan teman ke atau macam mana? Sendiri. Sorang-sorang. Berani kuat semangat. Okey, saya tahu ramai makcik-makcik busybody kat luar sana yang bila cakap pasal benda ni, of course dia akan nak tahu apa punca. Tapi saya difahamkan oleh Ashraf, kalau ikut daripada segi psikologi, benda tu tak sepatutnya ditanya. Pertanyaan mengenai kenapa boleh kena tu sebenarnya tak boleh, tak elok lah untuk ditanya. Betul tak? Boleh tak cakap sikit cerita pasal benda tu? Kalau ada orang confess dia ada HIV positif, tak sesuai untuk kita tanya. Dia very personal. natural. Kalau untuk you sendiri, kalau ditanya soalan macam tu, you rasa benda tu ofensif ke? You rasa benda tu macam menyakitkan hati ke? Atau macam mana? Ofensif. Ofensif. So kalau korang dekat luar sana, kalaulah ada kawan-kawan yang mungkin disahkan ada positif HIV ni, jangan saja. Ni kau dapat dari siapa? Sibuk. Oh, kau ni hang orang nak tahu mana? Itu semua benda yang tak boleh ditanyalah kan. Sebab benda tu pun dah lepas kan. Dah terjadi dah pun. Bukannya dengan tanya soalan tu kau boleh reverse balik untuk keluarkan virus tu. So ingat, jangan tanya. So bila you dah dapat result tu, what happens next? Adakah you balik tu you baca down atau macam mana perasaan you? Mula-mula memang down. Macam pertama kali tu memang balik saya tak boleh nak buat apa-apa, stres, depressed. Saya cuma tak boleh nak cerita dengan siapa-siapa sebab saya takut. Takut dengan stigma orang apa benda semua. Yang first kali kawan yang tahu, yang saja saya suruh saya ambil darah tu lah. Dia best friend tu? Best friend. Kalau dalam family pula macam mana? Lepas 2 tahun treatment baru saya beritahu. Saya ambil masa. Maksudnya tahun 2018. How low you pernah pergi rasa moral down tu? Masa tu saya tak ada support daripada family. Tak ada, kawan-kawan pun tak tahu. Saya pernah depressed sampai pernah commit suicide. Tapi masa tu mak saya ada, saya kuat sebab dia. Daripada situ lah. Macam mana you cakap mak you jadi penguat untuk mak saya? Tak pernah tahu pun. Oh, tak pernah tahu pun. Sampai dia meninggal pun dia tak tahu lagi. Oh, dah meninggal? Bila meninggal? Tahun lepas. Oh, innalillah. Takziah daripada kami dari BTM. So macam mana tu? Saya kuat sendiri lah sebab dia, saya nak jaga dia. Dia pun sakit masa tu. Jadi saya kena jadi kuat lah untuk dia. Yelah, kira kalau you bunuh diri, siapa nak jaga dia pula kan? Kenapa, apa yang menyebabkan you rasa nak bunuh diri? Sebab macam dah tak ada guna hidup. Sebab saya tak boleh nak move on lagi. Saya tak boleh nak further study. Saya tak boleh nak bercerita dengan orang. Semua pendam sendiri. So kiranya you rasa macam bunuh diri tu, itulah penamat. Kalau mati pun memang dah tak ada benda. Kita dalam life kita ada kita punya target kan. Okay, maybe nak kahwin umur 40, 35. Tapi bila benda yang jadi macam ni, dia mengganggu kita punya plan tu tau. You ada terfikir macam tu tak? Saya pernah plan nak further study, nak ambil degree apa benda semua. Memang habis dalam career saya lah. Terhenti kat situ. Habis. So dalam family siapa yang you bagi tahu tu? Akak. Masa tu saya mula takut nak cerita dengan dia. Saya takut dia akan marah ke, akan cakap macam-macam ke, dia akan bercerita dengan orang ke. Tapi tak tahu, dia boleh terima. Dia pun faham. Jadi saya pun terkejut dia boleh faham. Jadi semua orang lah ada support daripada dia. Jadi kita boleh teruskan. Kita punya pemahaman, kita tahu what is HIV kan. Tapi kita punya pemahaman dari segi macam mana simptom dia, macam mana reaction dia kat badan kita kan. Boleh rasa lah you macam sakit 24 hours ke, ataupun sebenarnya kalau orang yang kena HIV ni dia macam orang normal je, tak ada apa-apa pun. Dia biasa dia tak ada apa-apa simptom pun. Dia bila dah sampai peringkat AIDS baru kita dapat simptom dia. Okay, apa beza HIV dan AIDS? HIV tu virus, AIDS tu jadi penyakit. Okay. So maknanya kalau orang tu ada HIV, dalam badan dia ada virus HIV tu sajalah. Tapi dia belum evolve jadi satu penyakit AIDS. Betul? Macam tu? HIV tu akan menyebabkan AIDS. Kalau kita tengok dekat TV, yang drama-drama kau pernah tengok kan? Orang, kalau orang yang sakit HIV ni macam tubuh, jadi macam main hidup. Lepas tu macam ada kudis-kudis lah, dia cengkung semua. Betul ke sebenarnya? Perception tu macam tu ke atau macam ni? Memang tak. Sampai dah AIDS, kalau dia tak ambil treatment, barulah kita akan nampak badan dia tu. Sebenarnya it's life moves on lah kiranya. Macam biasalah. Sebab tengok Ashraf pun sihat. Macam kita boleh lah, 3 kalau 3 penuh ni kan. Dari segi ni pula, ubat macam mana? Adakah ada ubat yang wajib dimakan setiap hari ke, ataupun selang 2 hari sekali ke, macam mana? Ubat tu memang tiap-tiap hari kena makan. Selama? Sepanjang hayat lah. Oh, okey. Sepanjang hayat dia okey, ubat tu setahu saya dia bukan untuk cure, dia just untuk menguatkan badan kita saja. Yeah. Betul? Betul. So selagi you makan ubat tu, you can continue your life macam orang biasalah. Yeah. Ubat tu semua dapat daripada pihak hospital. Kena banyak tak kalau tak. Oh, free. Okey, kalau lah tertanya-tanyalah, kalau terskip 1 hari ke, skip 2 hari ke, kau pergi travel, ubat habis ke, tak bawa ke, apa akan jadi? Tak ada apa-apa. Oh, tak ada apa-apa. Tapi kena ambil juga. Sepatutnya kena ambil juga. Dia aku rasa macam antibiotik. Kalau kau skip, kuman demam tu tak hilang ke, macam tu. Oh, doktor kan ni? Doktor ke? Akulah doktor. So far sekarang Ashraf punya kesihatan macam mana? Okey, tak ada masalah. Dari segi mental pula macam mana? How sekarang ni dah okey ke ataupun still rasa down lagi ke? Okay, masih on treatment lagi depression. Oh ya. Yeah. Masih dalam proses lagi lah. Tapi is it getting better? It's getting better. Ada benda-benda yang mungkin jadi macam kekangan tak kokot? Tak boleh berenang ke, ataupun tak boleh makan itu ke, tak boleh makan ini ke, ada tak benda? Betul. Semua sama je macam ni. Oh. Okey, ada satu soalan tadi daripada Instagram saya. Orang tanya, kalau you seorang pengguna HIV kan, susah tak nak dapat kerja? Sebab kan bila kita nak minta kerja, kita kena buat medical check up kan. Adakah itu menjadi penghalang? Rasanya ada. You ada tak hadapi benda tu? Sebab saya dapat dah lepas kerja saya. Oh, untunglah kau. Tadi dah kita dah bincang benda serius-serius kan. Sekarang kita nak tanya yang benda soalan-soalan yang kita relax lah sikit, sempoi sikit. Okey, kalau kita berkongsi contoh sudu, kena ada elio kan? Boleh berjangkit tak? Tak, okey. Kalau macam orang penghidap HIV positif, dia terbersin kat muka kawan dia, adakah benda tu akan berjangkit atau tak? Tak. Okey, kalau orang ada HIV, dia bercium dengan pasangan dia. Pasangan dia boleh kena HIV tak? HIV boleh berjangkit melalui seks, blood transmission dengan daripada luka ke luka. Okey, seks, okey. So, let's talk about sex. So, kalau orang tu dia mempunyai HIV, dia main dengan orang yang tak ada kan, kalau dia tak pakai kondom, boleh kena ke? Besar kemungkinan boleh lah. Tapi maksudnya ada potensi untuk tak kena? Ada potensi untuk tak kena. Oh, dia aku ingatkan memang akan kena. Ingatkan macam confirm kena tak. Sebab apa kelakarnya baru-baru ni, ada seorang perempuan ni, dia telah buat report polis di kat Malaysia tau. Perempuan ni buat report polis sebab dia syak orang yang dia main tu, orang Nigeria, cabut kondom, baca kan? Dia mestilah baca. Dia ayo ada baca tak yang tu? Apa ni, virus HIV tu, tak silap saya, dia tak boleh hidup di luar dalam jangka masa tertentu kan? Berapa lama? Tak silap aku lah, macam let's say aku buat research lah. Macam tiba-tiba kau kuih kau mudah kan. Tak adalah tiba-tiba virus tu 5 jam duduk situ pergi kat kau. Itu bukannya biji asam. So kiranya ada chances untuk terkena, ada juga chances untuk tak terkena. Kita tak boleh nak pastikan lah kan. Tapi mungkin boleh ambil precaution lah, langkah-langkah. Cuma dalam kata lain, dia berisiko untuk terkena. Yes, that's the word, berisiko. Okay, so kita nak tanya beberapa soalan lah daripada Instagram saya. Ni Village People yang bertanya kan. You Village People juga ke? Kita pilih satu soalan daripada Zarif Ghazali. Apa perasaan si penghidap masa mula-mula dapat tahu dia menghidap HIV positif? Masa tu memang depressed lah. Depressed kan? Berapa lama untuk dia ambil masa untuk move on dan hidup macam orang lain? 2 tahun. Ada yang tanya soalan apa pasal kemoterapi? Ada. Mungkin dia tersalah antara HIV dan kanser. HIV tidak ada kemoterapi. Tak ada. Okey, so kita nak tanya dekat Ashraf sikit kan. Kalau ada orang kat luar sana yang mempunyai kawan yang ada HIV positif kan, apa benda-benda yang tak sepatutnya dia tanya dan macam mana dia nak approach orang-orang macam ni? Dia tak sepatutnya tanya daripada mana dia dapat. Okey. Kita kena bagi dia sokongan, maintain ni lah, emosi. Kena jaga emosi orang tu lah. Bercakap pasal sokongan ni, saya nak tunjuk awak sikit. Saya tadi post dekat dalam Instagram, apa soalan yang you nak tanya kepada orang yang penghidap HIV, kepada follower saya lah. So ini antara soalan-soalan dia. Tapi ada beberapa yang menarik perhatian, saya nak awak baca. Tak nak tanya, minta dia teruskan hidup, jangan sisihkan diri. Dari Atika Abu Bakar. tak tanya, just cakapkan be strong, Allah, Allah always there, dunia adalah sementara. Oh, betul. Daripada Dalila Ramli, tak ada nak tanya, just bagi tahu kat dia kau kena kuat. Yeah. Daripada Naim Ibn Ismail, do you want to help? Yes. Oh, kau tengok hak. Oh. Daripada Fatin Nazira. So apa perasaan you bila nampak orang strangers bagi kata-kata semangat macam ni? Rasa semangat lah. Terharu tak? Ya. Yeah. So kalau mungkin Ashraf boleh share, kenapa Ashraf nak kira terbuka hati untuk nak share benda ni dengan kita orang dekat sini, dekat BTM ni? Saya suka nak share benda kat orang. Saya suka mengajar. Jadi ni platform yang bagus lah. Cuma awak tak boleh nak share secara terbuka. Sebab masyarakat kita ada stigma dia, betul, terhadap pesakit HIV ni. Jadi itulah susahnya. Tadi you cakap stigma kan? Apa stigma masyarakat? Ada orang yang sisihkan orang macam ni, macam saya. Dia tak nak kawan dengan orang tu. Okay, mungkin Ashraf boleh share kata-kata nasihat kat luar sana kepada orang first kepada orang yang menghidap HIV positif yang macam Ashraf. Baru dapat tahu apa kata-kata you kat diorang? Kuatkan semangat, be positif, jangan miss rawatan, jangan miss makan ubat, just terus hidup macam biasa lah. Nasihat untuk orang sekeliling pula macam mana? Orang sekeliling kita bagi sokongan, menteri emosi, itulah macam itulah. Malu orangnya. Oh, nak jadi cikgu tak boleh malu. Tak adalah, sebab benda ni benda yang personal. So saya rasa pun dia nak share pun susah kan, kita nak open up ni kan. Tapi apa yang dah disampaikan pun, kita orang dari pihak BTM berterima kasih sebab nak bagi tahu yang you adalah penghidap HIV. Pada saya adalah satu benda yang suka kan. So dari pihak kami, thank you so much. Syafiq ada satu soalan nak tanya dekat Ashraf. Soalan ni adalah soalan wajib yang kita orang akan tanya dekat setiap tetamu jemputan kita. Adakah Ashraf bersedia untuk nak reveal muka Ashraf dan muka topeng? Kenapa? Stigma masyarakat tu masih mendepan. Kita orang respect keputusan tu, and kita orang pun faham. Tapi kita nak ucapkan terima kasih jugalah sebab sudi bersama dengan pihak BTM dan juga terbuka untuk nak bercerita pasal benda yang kita anggap terlalu rahsia, tabu. Alright, sebagai tanda terima kasih daripada pihak kami, ini ada sedikit sumbangan cedera hati daripada Tourism Sabah. Sabah boleh bakal kau. So yeay. Kesimpulannya, kita sebagai orang sekeliling kena bagi support dekat golongan-golongan yang ataupun penghidap-penghidap HIV positif ni. Dan janganlah kita nak pandang serong, nak pandang diorang ni macam satu alien ke apa ke, sebab diorang pun menjalani kehidupan sama juga macam kita sebenarnya. Dan kita ni kena ada satu sense of nak tahu apa sebenarnya HIV ni. Cuba buat research, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Kalau ada kenal dengan orang-orang, kita bertuah dapat kenal dengan Ashraf, so kita boleh tanya. Cuba banyakkan bertanya apa yang boleh menyebabkan dan bagaimana korang boleh membantu diorang untuk sama-sama meneruskan kehidupan. Kalau malas sangat, Google je. Alright, itu sahaja. Korang jangan lupa subscribe channel kita orang, Faizdickie VP, dan boleh follow Boy with Plants ataupun follow Instagram kita orang, Afil Syazwan dan Faizdickie, serta tiba-tiba nak bagi. Jangan lupa, kalau korang suka video ni, korang boleh share dengan kawan-kawan korang, mungkin mana tahu dapat informasi yang berguna dan bermanfaat. Alright, thank you so much korang. Bye.